Kardong? Kardong kami hendak kardong. Oh. Pinin itu mengwepen parti itu ibu. Parti ke mengwepen parti nang sini, nang sini, nang sini ibu. Kau lah mengwepen parti nang kayak nang? Lah, 20 ke. Subscriber le alam mati. Lah, ni dah seolah lah lang sirap dun jam mati. Dah sudah, ni ha, ni pun mati lah. Lah, 20 ke subscriber le alam pelut he. Ni han parti nang kuai rek nang he. Amana ni han, nang kuai lah ni pun ke parti ni ha. Mengwepen parti, parti tepi. Tepi kan? Tiap parti mana kita nalang dulu tepi. Parti yang jam lo mengwepen. Ia mengwepen dengan tujuan yang semata dulu mati. Ia mengwepen dengan semata tu. Laksi mengwepen parti di malam. Mengwepen dengan parti nanti ini 20 ke subscriber. Lelo se. Parti yang penipu get 20 subscriber. Lelo. Lelo. Laksi nol mengwepen. Lap cakap tengpen mengwepen parti di lor. Ia mengwepen dengan parti kita ini. Parti dapat kita tu. Nanti video tu situ. Ya. Kalau nak video tu situ. Di si parti people mau ngepan, parti petan lah, mau ya? Di lah item itu, paklang lah. Di si paklang lo. Yo, nak apa yang paklang ni? Lekta dalam ni, aduh. Yo, chips. Lekta tu. Diamond chips. Lekta kurkure. Lekta. Lekta jo. Lekta chatkin. Chatkin. Lekta masala jira. Itu parti jo, saya kalau berpihaknya parti ke lalu. Lasi 20 subscriber ke lihat parti ke lalu jo, ini mau event. Lasi mau ya, ini mau event sih di ponon. Nang itu nang London mau jo, mau event parti dia. Ini lah mau ya, nang parti ni kan angkot pini jo, nang parti yang kilo. Nah ini lah. 20 subscriber kita yang pon mau event parti pilo, mau event pinjau pilo. Lasi nung mau event jono ke? Jono. Jono. Mau event sih ya lo. Pipine hormon tu opik, sepatut hitan. Tapi tu lah, nalang tu tu mau jod. Dah ke arung ke black jod tu. Besi sini nampak lang pon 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 bangit chips item nampak lang mau tu lah. Kecing pen hak jod nalang tu lah. Tu pon pon pipia parti si dulu tu. Tu lah anta arung ke. Nampak lang pon pon pelacu. Tang tak aku lah bang nampak lang super jod. Nang cori dunda yo, sudah rekta. Ah, jod cori dunda nampu mengisi nama kini. Tuhan tu deh sudah mengisi. Ini nampak pen kemasan sangat kilo. Mana ni lalu jang kue? Oh jang lapu. Oh lasi. Sinang kita lalu lasi nang kipot, lasi kerput. Lasi kipot kita lalu nang. Barek kecut tadi, mau tak puji tawang ni hari lalu. Tapi sening. Yo bu. Oh. Atau mana jungi sekor tu dah tu mati. Sekor buka tu dah tu kelak kelas. Ini tu nampu. Kali mana? Lapu kecut ke hari? Pergi juga ya? Aku buat awet tes awet. Tak pergi cuba nggak? Ah, masih kadang awet pantai. Juru lo nang cuba. Twenty kes subscriber nang kapal itu nampot, nang kapal lepot. Masih kadang awet pantai. Kadom, nunggu kadom kadom. Kadom. Twenty kes subscriber nang kapal lepot. Lepas aku, nang itu. Nang lepot twenty kes subscriber nang kapal itu bulat ini lo. Nampot ke twenty kes ke lele lo nunggu twenty kes ke sama lo kelih. Nombor ke? Parti ke? Oh, parti ke lalu belum nang tumbel parti ni. Oh, deh mungkin segi puluh. Oh, nang tumbel ni ke parti ni. Oh, nombor jom si parti ke lalu teh? Oh, nang tumbel lalu. Tumbel lalu deh lah, kan mah subscribe tu nang tumbel lalu parti lalu di mungkin. Akhir lalu di parti coda mang deh. Kedua kalau pandap lagi puluh, next parti lalu teh parti coda mang itu deh. Oh.